Ui, bestnya. Oh, dia mana air macam tu ah? Macam-macam. Oh, okey okey. Oh, gambar ni cantik pula. Okey ah, macam ni ah. Eh, yang ni pula apa? Okey. Alamak. Apa ni? Basah ah. Kenapa macam ni? Ada asap. Cikgu, cikgu dekat mana? Alamak, ada asap. Cikgu. Didik TV KPM. Cikgu, tengok cikgu. Cikgu, ni tadi ni. Kenapa telefon ni basah, cikgu? Ya Allah. Oi, kenapa macam ni, cikgu? Saya guna macam biasa je tengah charge. Cikgu, saya guna. Sambil charge awak main handphone. Ya, cikgu. Hai, Sean, cikgu rasa kan? Ada sesuatu yang tak kena dengan awak punya pengecas handphone ni. Oh, ya ke? Awak dapat kat mana? Sebab cikgu tengok macam tak ada cap si rim je kat situ. Oh, cikgu, sebenarnya yang ni saya tak beli, cikgu, saya jumpa. Inilah masalahnya. Kalau jumpa sekalipun, kena tengok dulu ada tak ada cap sirim tu. Cap sirim? Yang yes. Sirim? S-I-R-I-M. Oh, yang tu ingatkan orang punya. Sirim kan nama dia, bukan? Bukan. Oh, okey, okey. Tapi kenapa dia akan basah macam tu, cikgu? Ini pada pendapat cikgu, ada masalah pada transformer bagi pengecas handphone ni. Oh, okey. Tapi yang tu ke yang kita akan belajar ni, cikgu? Ya, itu yang kita akan teroka sebenarnya hari ini. Oh, baiklah. Okey. Cikgu, sebelum tu apa kata kita kenalkan cikgu kepada mereka yang menonton di rumah sekarang. Boleh, cikgu? Silakan. Boleh. Hai semua yang di rumah. Nama cikgu Nur Ashik Mazmi binti Muhammad Mahfuz. Cikgu daripada SMK Bandar T6, Keluang, Johor. Cikgu setakat ni dah pengalaman mengajar baru 17 tahun. Tingkatan 5 baru umurnya. Oh, ya. Yeah. Macam saya, cikgu. Saya pun. Saya sebenarnya 18 tahun. Sebaliklah kita, cikgu. Ikan. Okey, cikgu. Untuk hari ini, untuk penerokan kita, cikgu, kita akan teroka kita berdua je ataupun kita ada kawan kita? Ada kawan. Cikgu ada kawan. Bawa siap-siap ni. Anak murid daripada SMK Bandar T6. Jom kenalan. Okay. Jom. Siapakah mereka? Hai semua. Itu dia. Cikgu. Kawan saya juga, cikgu. Sebab sebaya? Kan? Okey, baiklah. Jom kita berkenalan dengan mereka. Saya akan sebutkan nama anda. Sila kenalkan diri anda. Ya, kita mulakan dulu dengan Alif. Hai, Cikgu Ashik. Hai, Abang Sean. Nama saya Muhammad Nur Alif Akashah bin Mat Razali. Boleh panggil Alif. Hai, Alif. Terima kasih, Alif. Seterusnya, kita ada Hanis. Hai Abang Sean, hai Cikgu Ashik. Nama saya Hanis Hazira binti Muhammad Zain, boleh panggil Hanis. Okey, terima kasih Hanis. Kita ada juga macam Hanis tapi ini Anis. Hai Abang Sean dan hai Cikgu Ashik. Hai, nama Anis. Saya Nuranis Nazura binti Muhammad Syukurullah dan boleh panggil saya Anis. Okey, terima kasih Anis. Dan yang terakhir adalah ini best friend saya lah. Fatin. Hai Abang Sean. Hai Cikgu Ashik. Nama saya Nur Fatin Farisha binti Muhammad Yusof. Boleh panggil Fatin. Okey, terima kasih Fatin. Okey, cikgu, sebenarnya saya nak tanya cikgu. Ya, apa sebenarnya kita akan teroka hari ini, cikgu? Okey, hari ini ada tiga sebenarnya yang kita nak buat. Yeah. Pertama, sebelum kita nak tengok apa benda tu transformer, kita akan tengok dulu dia punya struktur. Struktur. Sebab ramai sangat yang tak tahu transformer tu apa. Sean tahu tak apa dia? Cikgu, saya tahu. Apa saya dia? Bawa sekali, cikgu. Mari kita tengok apa dia. Inilah dia. Transformers, robot in disguise. Salah. Autobots, look out. Bukan. Bukan yang ini. Salah. Oh. Salah. Kita bukan belajar tentang robot hari ini. Bukan. Tapi namanya transformer, cikgu. Ya, kenapa transformer? Sebab transform, dia berubah. Betul tak? Dia boleh jadi kereta, kan? So dia boleh jadi kereta, dia boleh jadi robot. Yang hari ini kita akan teroka benda yang bukan robot tapi dia boleh berubah-ubah juga sebenarnya. So tajuk kita transformer hari ini, kita nak kaji tiga benda. Satu struktur tapi bukan robot. Okey. Struktur transformer. Ya. Yeah. Okey, yang kedua kita nak banding bezakan di antara dua jenis transformer. Nanti Sean kena belajar sama-sama. Okey, dan yang ketiga kita ada penyelesaian masalah
pengiraan. Maka murid-murid yang di rumah tu, jangan lupa untuk segmen sebelum selepas ni kita perlukan kalkulator. So ketika rehat nanti sediakan kalkulator siap-siap. Jangan lupa. Okey, baik-baik. Saya pun nak sediakan kalkulator dan sebab ni transformer cikgu cakap tadi bukan transformer ni. Dia sedih ego, saya nak puji je sekejap. Kita akan kembali semula selepas ni, kita akan break seketika dan kembali semula ke Teroka Didik TV KPM. Jangan marah. Jangan marah eh. Tahukah anda, penjana elektrik boleh dijana menggunakan tenaga manusia seperti aktiviti mengayuh basikal yang menghasilkan tenaga elektrik pada dinamo basikal, menyebabkan mentol basikal menyala. Semakin bertambah tenaga kayuhan, semakin terang nyalaan mentol. Sedang menonton Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Ashik. Oh, Cikgu cantik lah Cikgu bawa ni bingkai gambar ni. Okey, bingkai yang cantik bukan Cikgu ya? Oh. Cikgu bukan. Ke bingkai yang cantik? Oh, bukan, bukan. Yang ini cantik juga bingkai gambar cikgu ni. Cikgu tak cantik eh? Cikgu cantik juga. Cikgu lagi cantik. Okey, ini bukan bingkai Sean. Oh, bukan. Inilah dia sebenarnya. Transformer yang kita sebut tadilah. Okey, so sebelum kita nak tengok apa dia transformer ni, okey, cikgu akan terangkan dulu maksud transformer tadi. Seperti yang boleh dilihat pada paparan, transformer itu adalah satu alat yang boleh menukarkan arus bagi yang boleh menukarkan voltan bagi arus ulang alik. Dia boleh tukarlah macam transformer tadi. Bertukar. Dia tukarkan ulang alik kepada apa itu? Okey, dia tukarkan arus ulang alik yang rendah kepada yang tinggi. Okey, bagi voltan tersebut ataupun voltan yang daripada tinggi ke rendah. Dia beza, dia hanya untuk arus ulang alik sahaja. Sean tahu apa dia arus ulang alik? Okey cikgu, saya cuba tegak cikgu. Arus ulang alik yang ulang alik lah itu. Yang ulang alik. Okey, arus ulang alik itu adalah arus yang mana dia bergerak daripada positif, terminal positif ke terminal negatif. Kemudian negatif dia patah balik ke terminal positif. Dia ada dua arah, dia bergerak dua arah. Dia macam patah balik lah. Yes, dia patah balik. Dia patah balik lah. Okey. So sekarang ni, cikgu nak yang murid-murid dekat rumah boleh nampak kan? Okey, ini sebenarnya kita nak tengok struktur asas bagi transformer ringkas. Ni yang ringkas lah, kita belajar yang ringkas dulu. Okey. Okay, yang pertama, dia perlu ada teras. Ni nampak ni, frame yang Abang Sean tadi sebut tu. Sebenarnya namanya adalah teras besi lembut. Dia kena lembut. Gitu. Okey. Dan kemudian dia perlukan struktur yang kedua iaitu gergelong. Kita ada satu gergelong untuk yang kita panggil sebagai gergelong primer ataupun input. Okey. Kemudian gergelong yang kedua ini kita panggil sebagai gergelong sekunder ataupun gergelong untuk output. Yang dekat input ni lah Sean, sebenarnya arus ulang alik itu masuk. Macam dekat pengecas tadi. Yang daripada kita punya bekalan pengecas, elektrik, bekalan elektrik itu input. Outputnya adalah pergi kepada telefon bimbing. Dia macam tu. Dia tak terbalik ke? Dia tak boleh terbalik. Okey. So dua struktur asas ni lah. Cumanya dia ada satu lagi. Di sini, cikgu nak tunjuk. Ini frame lain, ini frame lain. Cumanya, sekarang ni, cuba lihat. Sean tolong kita macam ni. Macam ni ke? Sini. Sebab cikgu nak banding, bezakan. Cikgu nak murid-murid nampak. Nampak tak? Replika transformer yang cikgu bawa ni, yang satu, dia berbeza dengan yang pertama tadi cikgu bawa. Okey. So, dekat sini. Cikgu nak tanya anak murid cikgu yang berada di atas talian tu. Apa kata cikgu minta Fatin? Fatin dah nampak kan Fatin? Nampak cikgu. Okey, sekarang cikgu nak Fatin bezakan. Apakah struktur yang membezakan antara yang di sebelah kanan yang cikgu pegang dengan yang Abang Sean pegang? Apa bezanya? Yang satu tu berlapis-lapis, satu lagi macam seketul gitu. Okey, satu berlapis-lapis, nampak berlapis dan satu lagi dia seketul. Sean boleh nampak? Nampak kan?
Oh, ingatkan saya nak jawab yang tu berlubang, ini tidak. Berlubang. Ah, bukanlah, dia berlapis. Bukan. Dia berlapis. So, yang berlapis ni kita panggil sebagai teras besi berlamina. Berlamina. Lamina, laminated. Yeah. Nah, so berlamina tu maksudnya lapis-lapis lah. Ya. Yeah. Okey. Dan lapisan ni, cikgu tahu, anak murid cikgu mesti tahu. Okey, lapisan-lapisan yang berlapis ini adalah lapisan apa agaknya, Alif? Apa? Ulang balik ke? Lapisan yang berlapis-lapis ni. Okey, boleh dengar, Lip? Boleh. Okey, so apa yang ada pada yang berlamina ni, Lip? Ada besi lembut dengan penebat. Besi lembut dan juga penebat. Very good. Sangat baik. Okey, dia ada lapisan sebenarnya, Sean. Yeah. Dia besi lembut, skeping, kemudian dia ada penebat. Okey. Kemudian dia lapis lagi dengan besi lembut dan dia lapis lagi dengan penebat. Sebab tu kita panggil dia berlamina. Oh, dia macam kek lapis, cikgu. Ada satu kek, lepas tu krim, kek, yeah, krim, oh, macam sedapnya. Tu lah. Nanti belanja cikgu, ya. Okey, boleh. Okey, so itu dia tadi. Yeah. Struktur paling asas bagi satu transformer. Yeah. Okey, semua murid-murid cikgu boleh dapat? Murid-murid dekat rumah boleh dapat? Wah, harapnya bolehlah. Okey, sekarang ni kita nak tengok pula. Cikgu nak yang di rumah teroka sama-sama dengan cikgu. Kita nak tengok beza antara. Okey, nampak tak ada satu lagi. Abang Sean, tolong ambilkan. Boleh, cikgu. Ya, beratnya. Oh. Okey. Okey, terima kasih. So, sekarang ni tadi semua dah tengok perbezaannya dia berlamina. Sekarang ni, dua-dua ni cikgu bawa berlamina. Nampak kan? Berlamina. Cuma cikgu nak murid-murid perhatikan perbezaan di antara bilangan gegelung warna merah dan warna terbalik pula. Warna biru dan juga warna merahlah. Cikgu nak harness. Cuba bezakan antara yang sebelah cikgu dengan sebelah Abang Sean. Bilangan gegelung primer lebih sedikit berbanding bilangan gegelung sekunder. Betul tak, cikgu? Ini yang mana? Yang cikgu punya ke yang Abang Sean punya? Yang cikgu punya. Okey, yang cikgu pegang ni, bilangan gegelung primer dia sebenarnya kurang berbanding bilangan gegelung primer. Sekunder. Nampak tak? Ni ada tiga, di sini ada enam. Tapi berbeza dengan Abang Sean punya. Cuba Abang Sean pula jawab. Nampak tak beza? Yalah, cikgu. Baru je perasaannya. Okey, yang ni yang ada biru banyak ada? Yang gegelung primer adalah lebih gegelungnya adalah bilangan gegelung adalah lebih banyak berbanding dengan bilangan gegelung sekunder. Very good, memang pandailah Abang Sean ni. Okey. So sekarang ni awak boleh nampak yang Abang Sean punya bilangan primer lebih banyak bilangannya, lilitannya berbanding yang sekunder. So di sini sebenarnya kita nak tengok pula jenis transformer. Daripada jenis bilangan ni, cikgu yakin semua orang boleh agak. Apa nama bagi gegelung transformer yang ada pada cikgu dan nama yang ada pada Abang Sean? Cikgu nak Alif? Yang cikgu yang punya? Yang cikgu punya tu injak turun. Injak turun. Yakin? Adakah yakin itu juga jawapan mutamak anda? Betul. Betul. Ini namanya injak turun. Ya, cikgu. Ya, cikgu. Salah, Alif. Tak apa, sebab cikgu belum lagi bagi tahu nama yang sebenar. Yeah. Okey. Yang transformer pada cikgu ni, kita panggil dia sebagai injak naik. Kenapa injak naik? Ingat tak tadi, Sean? Cikgu ada sebut dia menukarkan. So, daripada sikit, dia tukar jadi banyak. Nampak? Sikit, tukar jadi banyak. Maka, nama transformer yang pada cikgu ni adalah transformer injak naik. Naik? Yes. Oh, sebab dia bertambah, cikgu? Yes, dia naik, dia bertambah. Okey, untuk yang kedua, yang ada pada Abang Sean, cikgu nak Anis. Saya rasa yang tu injak turun. Kenapa injak turun, Anis? Sebab dia daripada banyak bilangan gegelung tu, dia jadi sikit.
Ah, pandai. Macam itulah nama dia Cikgu Ashik. Okey. Transformer ni daripada bilangan yang banyak, gegelong primer yang banyak, dia bertukar, dia menukarkan voltan tersebut kepada yang sikit kerana bilangan gegelong sekundernya sedikit. Oh. Maka kita ada injak naik, injak turun. So ada dua dekat sini. Boleh faham semua? Boleh, Cikgu. Oh, kalau cikgu boleh, cuba angkat tangan. Dengar tak cikgu cakap? Okey, very good. Okey, so sekarang ni. Ya, cikgu. Kita nak pergi pula kepada dia punya kita nak melukis simbol. Ya. Sebab okey. Tak kat bawah ya. Tak nampak pula muka Abang Sean yang kacak itu kan. Satu pula cikgu. Okey. So kita nak lukis simbol. Dia ada simbol sebab kalau kita melukis satu litar elektrik atau elektronik, kalau tak ada simbol susah, Sean. Nak lukis TV, nak lukis mentol macam mana, nak lukis macam-macam. So, simbol untuk transformer ni sangat senang. Okay, cikgu lukiskan di sini dahulu. Okey. Maknanya dia logo macam logo dia ataupun dia punya apa tu simbol dia sama macam kartun Transformer tu, cikgu? Bukan? Sean ni memang dia suka dengan kartun cikgu Transformer ni. Dari kecil saya tengok lagi, cikgu. Ya, cumanya BBNU ni dia tak tahu tau kartun Transformer tu. Oh, iyalah kan. Ha, ini kita menunjukkan umur saya tu berapa tua lah, cikgu. Kita BBNU purba. Oh. Okey, so yang di rumah, murid-murid di rumah nampak tak? Cikgu lukis, okey, sekarang ni Transformer ni, cikgu lukis ada bilangan, ada gegelong di sini. Ini menunjukkan gegelong di gegelong primer sebelah kiri inilah. Kemudian yang tengah-tengah ni ia menunjukkan sebenarnya gegelong primer dan yang kedua adalah untuk gegelong sekunder. Oh, dia macam pemisah lah. Yes, pemisah. Sebab tengok kat sini frame Abang Sean tadi ada pemisah kan? Okey, so itulah dia sebenarnya. Dan yang ini adalah untuk simbol gegelong sekunder lah. Makanya sekarang ni yang cikgu lukis ni cikgu nak tanya. Awak boleh tengok, satu primer bilangan gegelongnya banyak, sekunder bilangan gegelongnya sedikit. Cikgu nak tanya Hanis. Hanis rasalah yang ini simbol cikgu lukis ni transformer yang mana satu agaknya? Saya rasa injak turun ke cikgu? Injak sebab turun daripada banyak daripada ke sikit? Daripada bilangan gegelong banyak, dia tukar jadi bilangan gegelong yang sedikit. Maka yang ini betul. Ini adalah transformer injak turun. Betul. Tepat sekali. Saya pun nak jawab sama, cikgu. Okey, sekarang untuk yang di rumah. Cikgu nak minta anak-anak murid cikgu yang berada di atas talian untuk melukis. Cuba lukis. Transformer injak naik pula. Macam mana agaknya dia punya simbol dia? Atau Abang Syah pun nak cuba? Saya boleh cuba, cikgu. Okey, dah habis. Saya laju, cikgu. Macam tu, sentuh sekali dah habis dah, cikgu. Ya, tak apa. Kita tunggu pula untuk murid kita ataupun kawan-kawan saya yang ada dalam talian. Kan? Untuk mereka yang ada di rumah pun, mungkin mereka pun boleh cuba untuk buat dan kita boleh bandingkan jawapan kita sama ada betul ataupun tidak. Macam tadi, cikgu dah tunjukkan, injak turun. Injak. Injak. Okey. Yang di rumah kena dengar betul-betul. Sebab kita pakai pelitup muka kan? Injak turun. Bukan injap. Bukan injak. Ya, injak. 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 Okey. Yang di rumah dah semua? Anak murid cikgu di atas talian dah belum? Okey, cikgu minta semua tunjukkan pada skrin. Okeylah, dan kiraan saya. Ya. Tiga. Betul. Tiga, dua, satu. Wah. Sama tak? Alip turunkan sikit, Lip. Alip punya cikgu tak nampak. Okey. Pandai. Cikgu, kenapa saya boleh buat dengan laju, cikgu? Ya. Sebab dia macam ni. Tadi macam ini. Dia banyak ke sedikit. Sekarang nak injak naik. Macam ini. Ya, gitu. Sebab itulah Abang Sean dia buat. Pop, petik jari je dah siap. Okey, betul. So, senang je dia punya nak lukis simbol. Cumanya, tadi kalau perasan, pada anak murid cikgu, dia ada lukis tambahan simbol. Sekarang cikgu nak tambah. Okey. Saya nampak macam Alip punya, dia ada macam tambah-tambah sikit. Aksesori gitu kan. Saya pun tak faham yang lain tu apa. Tak apa, cikgu tengah lukis, nanti cikgu akan terangkan ya. Tapi saya rasa yang ni pun selain daripada transformer, kita pun boleh tengok dia punya dalam litar elektrik tu macam mana dia punya aplikasi dia kan, cikgu? Ya. Sekejap lagi kita tengok contoh. Okey, yang ni. Tadi kalau perasan ada yang lukis gambar
Masa ulat ni. Mungkin ada yang tak tahu. Ini sebenarnya adalah simbol bagi arus apa, Syed? Kita ulang guna alir. Yes, pandailah. Hey, boleh ambil SPM lagi ni. Okey. So, ini adalah simbol ulang alir. Arus ulang alir. Yeah. Dan yang kedua ni, pada gegelong sekunder ni adalah simbol... X-Men. bukan. Bukan, Syar, bukan. Ini adalah simbol mentol. Di sini kita pakai mentol lah. Yeah. Mentol senang. Kalau kita nak letak gambar perintang pun boleh. Sebab dalam mentol tu ada perintang. Okey, ini dah sebenarnya. Okey, so yang di rumah boleh dapat tak? Okey, kemudian kita nak pergi kepada contoh. Contoh, Igo? Ya, yeah, contoh. Cikgu ada bawa contoh ni sebenarnya. Oh, yang ini, Igo? Yang di hadapan kita? Ya. Yeah. So, rasa-rasa Sean boleh tolong... Nak saya alihkan, Igo? Tolak sikit. Boleh, Cikgu. Boleh. Okey, saya tolak gagah sikit. Kan, gagahkan. Tadi boleh angkat transformer ini pun lagi senang, Igo. Ya. Yeah. Okey, so sekarang ni. Nampak tak yang besar cikgu bawa? Yang besar ni adalah ketua gelombang mikro. Ini sebenarnya adalah satu contoh peralatan dekat rumah kita yang menggunakan transformer. Mana kita nak tengok transformer? Cikgu pusing. Di belakang, Igo? Ya. Kebetulan cikgu punya ketua ni ada nampak. Okey, boleh nampak sini? Ini adalah transformer lah ni kat dalam ni kecil ni, Sean. Oh, yang ada. Apa yang ada? Astaghfirullahalazim. Okey. Yang ada kecil ni. Sebab tu cikgu bawa replika yang besar. Sebab ramai yang tak nampak transformer tu macam mana. So kalau cikgu just tunjuk yang kecil nanti kesianlah tak nampak kan. Yang tu yang ada gelong-gelong nampak sikit-sikit lagi. Ya, yang gelong-gelong itulah. Itu adalah transformer lah bagi ketua gelombang mikro. Dan transformer untuk ketua gelombang mikro ni sebenarnya adalah transformer jenis ini dia. Injak apa, Abang Syoy? Ini adalah injak naik, Cikgu. Injak naik, pandai. Okey, dia injak naik. Tak banyak peralatan dekat rumah kita yang menggunakan injak naik sebenarnya. Sebab, okey, soalan ni cikgu nak bagi dekat anak murid cikgu. Siapa yang tahu, angkat tangan dan terus on mic, ya. Okey, siapa yang tahu berapakah nilai voltan arus ulang alik yang disalurkan ke rumah kita? Okey, kita ada Anis. Terus angkat tangan. Pandai ni. Okey, berapa Anis? Saya rasa 240 volt. Ya, 240. Betul Anis. Betul lah. Ya. Tinggi tau, Sean, 240 tu. Sebab itulah tadi pengecas telefon Sean tu dia boleh terbakar lah. Dia boleh terbakar sebab terlalu tinggi. Maka bila terlalu tinggi, arus yang dialirkan ke dalam kita punya peralatan tu boleh lebih daripada sepatutnya. Sebab tu dia terbakar. Sebab dia tidak lah, Igo. So, ketua gelombang mikro ni dia menggunakan transformer injak naik kerana ketua gelombang mikro ni dia perlu mengeluarkan gelombang mikro lah. So, gelombang mikro ni susah nak dikeluarkan sebab tu dia perlukan voltan yang lebih tinggi. Sebab tu daripada 240 dia akan tukar. Dia sebenarnya satu lagi tips untuk kita tahu kita punya peralatan ni guna transformer injak naik atau injak turun, kita hanya boleh tengok pada dia punya labeling lah. Tak perasan label ni kat mana ni. Nampak tak, Syah? Labelnya hanya ada yang ini. Yang tak nampak. Okey, tak apa. Cikgu tunjuk label kat sini. Okey. Yang ini? Okey. Yang ini, eh. Ini sebenarnya lampu tidur dekat bilik cikgu lah. Okey. Okey. So, kat sini, dia sebenarnya ada tunjuk. Dia tunjuk dekat sini. Cikgu pegang saya. Tengok kamera boleh zoom ke boleh tak. Zoom tak? Kamera boleh zoom tak? Okey. Kat sini dia ada input. Input 220 hingga 240. So input ni adalah yang masuk. Maknanya daripada arus kat rumah kita lah. Yang bekalan elektrik kita. Bekalan elektrik kita. 220 hingga 240 tu bermaksud. Kalau digunakan dekat negara yang hanya 220, masih lagi boleh digunakan. Masih boleh lah. Kita punya lampu ni lah. Dan output dia, di sini dia tulis 12 volt. Nampak tak? Masuk 240, keluarnya hanya 12 volt. So, Sean boleh teka. Injak naik ke injak turun? Sebab dia daripada banyak, lepas tu dia diturunkan. Injak turun, Igo? Pandai. Injak turun. So, macam tu je lah sebenarnya. Kita nak tengok peralatan kat rumah kita ni guna injak naik atau injak turun. Dan lagi satu sebenarnya. Ya, cikgu. Kita ada pengecas. Pengecas... Ini saya rasa macam untuk laptop kan, Igo? Ya, pengecas laptop ni pun ada jugalah. Kalau murid-murid nak tahu, nak tengok berapa laptop murid-murid tu perlukan ataupun menggunakan transformer apa, boleh lihat dekat label di bahagian pengecas.
Okey, memang banyak ya, Gu. Saya rasa saya nak ambil masa sikit. Saya nak pergi teroka di studio tengok saya boleh cari tak lagi banyak transformer untuk benda-benda yang lain, Gu. Boleh. Kita akan berehat seketika dan kembali semula ke teroka di Direct TV KPM. Tahukah anda, elektrik hadir dalam badan manusia dan sel saraf menggunakan elektrik itu bagi menghantar isyarat kepada otot manusia. Kembali semula ke teroka di Direct TV KPM. Sebelum kita berehat tadi, saya dah teroka dari seluruh studio ni untuk mencari contoh-contoh alat peralatan yang menggunakan transformer. Macam saya dah tarik dah keluar daripada lampu studio. Yang ini dia. Dan juga ini daripada kipas lah. Sekarang kipas dah tak berfungsi, Gu. Sebab saya dah tarik keluar, Gu. Dekat belakang ni lah dia punya transformer. Okey, sekarang kita nak minta pula kawan-kawan kita, Gu. Boleh, Sean. Kita minta kawan-kawan di rumah tu, murid-murid di rumah yang berada atas talian. Okey, sekarang ni cuba cari yang berhampiran dengan awak. Yeah. Tadi dah ada contoh. Cikgu nak awak cuba pula cari apa peralatan elektrik yang menggunakan transformer yang ada keliling awak. Boleh cari? Carilah di bawah meja tepi. Okey, saya nampak, saya nampak macam Alip dah okay, jumpa satu. Okey, Fatin boleh pergi cari. Cepat lari. Okey, Alip dah bersedia. Hei, apa tu Alip? Anis ada apa? Tak nampak pun apa-apa. Ke mungkin kat bawah meja je simpan? Ada. Fatin dah sampai. Okey, Fatin pun dah sampai. Okey. Okey, dah nampak dah. Dah nampak masing-masing. Mari kita tanya, Sean, kepada mereka. Yeah? Yang Fatin tu, apa benda dia bawa tu? Ini charger, cikgu. Charger handphone. Charger handphone. Ada cap sirim tak? Ada, cikgu. Bukan macam Abang Sean punya tadilah. Alamak. Ulang balik. Okey. Yang lain? Yang lain. Angkat tinggi sikit. Tinggi. Okey. Alip, apa benda wayar merah-merah tu, Lip? Ni kabel cas, cikgu. Kabel pengecas. Okey. Okay. Itu pun ada sirim ke tak? Alhamdulillah ada ke? Alhamdulillah ada. Alhamdulillah. Okey, okay. Yang lagi dua, Hanis dan Anis. Dua-dua tunjuk. Tunjuk. Okey, awak bawa apa tu? Anis bawa apa, Anis? Charger laptop. Laptop. Okey, Hanis? Saya pun guna charger laptop. Guna charger laptop. So, dekat pengecas semua tu, ada ke tak ada tulis input dan juga output? Ada tak? Biasa kalau dekat charger laptop ada? Ada. Ada. Kalau dekat charger handphone yang original, dia ada. Dan yang ada cap sirim lah. Okay, pandang lagi Sean. Sampai ke hujung nanti. Tapi itu sangat penting ke kalau ada cap sirim untuk keselamatan kita semua. Ya, memang kan? Untuk keselamatan nanti kita satu sebenarnya. Satu rumah berasap pula. Okey, cikgu. Jom kita teruskan penerokaan kita, cikgu. Okey, kita teruskan lagi penerokaan kita hari ini. Yang kat rumah dah bersedia sebab tadi cikgu dah pesan siap-siap untuk sediakan kalkulator. Tengok Abang Sean pun dah bawa. Ni saya baru tadi saya balik rumah sekejap saya ambil sebab terlupa, cikgu. Pantas kan Abang Sean ni? So yang di rumah, yang di atas talian siap sedia dengan kalkulator sebab kita nak tengok rumus. Kita tengok rumus dulu. Tadi kita dah tengok, kita dah sebut murid-murid semua dah teroka sebenarnya tentang bilangan lilitan dan juga kita ada sebut tentang voltan sebenarnya. So di sini pada skrin ni kita boleh nampak dia ada rumus. Tolong jangan takutlah sebab cikgu tahu sebenarnya ada yang takut bila bab-bab pengiraan ni. Okay, kita ada rumus VP, P itu adalah untuk primer. Bahagi dengan VS sama dengan NP bahagi dengan NS. Okey, yang di rumah boleh dapat. Makanya di sini, VP itu adalah voltan primer ataupun voltan input. VS ialah voltan sekunder ataupun voltan output. NP adalah bilangan lilitan primer, manakala NS ialah bilangan lilitan sekunder. Okey, dah salin rumus? Dah kan? Okey, now kita nak tengok pula. Jangan takut, Abang Syah dia dah menggeletar tu sebab cikgu nak suruh kira ni kejap lagi. Okey, yang di rumah, boleh buka buku teks sebab cikgu memang ambil daripada buku teks KPM. Kita ada contoh di muka surat 182.
ada satu raja menunjukkan sebuah mentol 40 volt disambungkan ke bekalan kuasa 240 volt melalui sebuah transformer. Dia dah sebut siap-siap ada transformer ni. Berapakah bilangan gegelong sekunder supaya mentol dapat menyala dengan kecerahan normal? Maksud kecerahan normal tu adalah kecerahan yang memang khas untuk lampu tu menyala lah. Ya. Yeah. Okey. So, biasanya kalau cikgu mengajar di kelas, memang cikgu minta murid-murid untuk keluarkan maklumat yang diberi. Kita nak elakkan daripada dia menangis ketika mengira. Maka kita keluarkan siap-siap. Okey, dia beri kat situ sebuah mentol 40 V. Ingat tadi gambar mentol adalah pada sekunder. So, kita ada V sekunder sama dengan 40 volt. Kemudian, kita ada yang kedua diberi adalah bekalan kuasa. Bekalan kuasa ni arus, arus apa Abang Sean? Arus patah balik. Patah balik. Bukan. Arus ulang alik. Arus ulang alik. Patah balik tu Sean tu. Okey, arus ulang alik kita adalah 240 volt. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Kita ada kat situ bilangan gegelong sekunder. Dia dah sebut sekunder. Maka bilangan N ini memang adalah untuk simbol bilangan lah. Apa sahaja bilangan. Ya. Yeah. Bilangan gegelong sekunder ialah... Dia tanya berapa? Dia tanya berapa? Diberi bilangan gegelong prima ialah 120. Okey, sekarang ni dengan menggunakan rumus yang kita tengok tadi, VP per VS sama dengan NP per NS. Okey, kaedah penyelesaian je sebenarnya bergantung kepada keselesaan masing-masing lah. Ada murid, dia suka masukkan dulu nilai. Ya. Yeah. Masukkan nilai, baru dia tulis unknown. Tapi kalau cikgu, dari dulu cikgu suka cari unknown dia dulu. Kita nak NS. Maka NS ni kita nak jadikan dia unknown di sebelah kiri. So, cikgu naikkan NS. Sama dengan. Dia tinggal NP. Kemudian VP ni kita tak nak dekat sebelah kiri, kita bawa dia turun bawah sebab dia bekali di atas. Oh, ya. Yeah. Ya, yeah, ingat matematik? Yang ni matematik asas ni. Ya, yeah, asas saja. Yeah. VS ni kita bawa dia naik atas, darab dengan VS. Okey, anak murid cikgu yang berada di atas talian. Cikgu minta awak tekan-tekan kalkulator. Abang Syah pun boleh tekan-tekan. Okey, cikgu saya cuba. Okey, masukkan dalam rumus ni lah nilainya. 240 volt bahagi 40 volt darab 120. Okay. Tekan. Lawan dengan Abang Sean. Okey, cepat, cepat. Lawan dengan Abang Sean. Oh, bahagi 40 darab 120. Okey, saya dapat dah. Okey, Abang Sean dah dapat. Yang di rumah, dah dapat belum? Dapat juga. Okey, sekarang cikgu nak tanya anak murid cikgu. Hanis. Hani dah siap kira? Dah siap kira belum, kan? Belum, okay. Cikgu. Belum siap kira. Okey, ada yang dah siap kira. Laju ni Abang Sean ni. Kalau nak laju tu guna kalkulator ya, jangan guna jari. Itu lambat sikit. Boleh tapi lambat sikit kan, Cikgu? Boleh. Cikgu okay. Lagi senang. Potong-potong je. Okey, ada yang nak bantu? Siapa anak murid yang di atas talian tu boleh membantu? Ada? Saya dah dapat, Cikgu. Okey, Anis dah dapat. Berapa jawapan Anis? 20 lilitan. 20 lilitan. Abang Syah dapat tak? Cikgu, saya salah kira lah. Saya rasa Cikgu capa. Saya cuba lagi sekali, Cikgu. Cuba lagi sekali. Okey, okey, okey. Dia dapat berapa? 240. Dah. Cikgu, saya dapat 720, Cikgu. Macam mana saya kira lah? Okey, okey. Sebab dia macam ni kan. 240 bahagi 40. Jawapan dia 6. 6 darab 120 adalah 720. Sini, sini 3. Sini adalah 1. 240. Darab 3 dapatnya 720, cikgu. 720. Atau cikgu ada dah tersilap isi ni? Cikgu, saya rasa dah ada silap. Cikgu silap kat mana? Okey. Yang ni, saya ke depan, cikgu. Okey. Yang NP ni kan? NP adalah 120. Ya, pandailah. Tak sia-sia Sean belajar hari ni dengan cikgu. Okey. Cikgu sengaja letak salah nak nak belajar sama-sama. Maknanya, ya. Anis tu dia tak ikut yang cikgu kira. Dia kira sendiri dekat rumah. Okey, cikgu. Saya cuba tekan kalkulator lagi sekali. Okey, tekan lagi 120 sekali. 120
bahagi dengan 40 dapat yang ni, darab dengan 240 darab dengan VF tu berapa? Oh, 40. Ah, jawapannya cikgu adalah 120. Betul ke? Anis tadi dapat 20 kan Anis? NP bahagi dengan VP darab dengan VS. Oh ya, cikgu, saya yang salah kira lagi sekali. Ada kalkulator pun boleh salah kira ya. 120 bahagi 240. Ha. Jawapannya adalah 0.5 darab dengan 40. Tu dapatlah, so, dapatlah 20. Ya. Yeah. Alhamdulillah, penerokaan paling bagus hari ini sebab yang di rumah dia buat sendiri tanpa ikut yang cikgu gantikan. Yeah. Abang Sean pula memang mata dia, empat mata dia nampak dah kesilapan cikgu yang mana. Tapi bagus apa yang Anis buat tu, dia kira baik-baik. Bukan macam saya lah main ikut je. Yang tu saya salah lah. Okey. So sekarang ni kita nak uji. Abang Sean nak kira sekali pun boleh? Okey, saya cuba ego. Kita nak uji yang di rumah dan di atas talian. Ini di buku teks muka surat 183 nombor 4 lah. Di sini ada satu transformer dalam pengecas telefon bimbit Abang Sean. Disambung ke bekalan sesalur 240 volt. So, tipsnya dekat sini, awak terus bulatkan 240, tulis terus kat situ VP, the primer. Okey. Membekalkan voltan 5 volt untuk mengecas sebuah telefon bimbit. So, itu adalah VS. Okey, next. Kita ada ini satu litar, gambar litarnya lah. Ini nak gambar simbol, nampak tak tadi? Kalau kita tak lukis simbol, kemain susah kita nak lukis gambar handphone lepas tu ada transformer dekat dalam dia. Sebab tu kita perlukan simbol macam ni. Okay, soalan yang pertama, A. Hitung bilangan gegelung prima. Hitung bilangan gegelung prima. Okay, boleh mula mengira sekarang. Sementara cikgu tulis kat depan ni. Okey, cikgu. So, maknanya daripada apa yang saya dapat, kalau saya boleh cuba dapatkan yang daripada rajah yang kita ada 240 V atau apa? Volt tu adalah yang ini adalah arus ulang alik kan cikgu? Ya. Yeah. So ini adalah voltan prima. Okey, betul. Okey, VP. Okey, kemudian? Lepas tu, kita nak carikan NP. NP, kita nak cari NP. So tapi NP yang kita tanda soal. And then daripada, lepas tu daripada soalan tu, V 5 volt tu adalah apa yang dibekalkan kepada telefon bimbit, iaitu adalah output dia. Yes. Yang bermaksud ia adalah NS. VS. Voltan sekunder. Voltan sekunder. Dan kita ada bilangan lilitan sekunder dia berapa, Syah? 10, Hego. 10. Sekarang ni, yang di rumah dan juga yang di atas talian. Cikgu yakin awak mesti laju juga ni. Tekan kalkulator. So, dapat berapa? Sekarang kita nak cari NP. Okey, cikgu. Saya cuba kira dalam otak saya, Hego. Kira. Okey, dah dapat dah jawapan dia. Wesh, bagus. Hari ni, laju cikgu. Laju. Otak ni laju sikit hari ni. Biasanya tak sangat cikgu. Sebab pagi-pagi dah kena kira ya. Kan? Okey. Ada tak di antara anda yang dah dapat jawapan anda? Kalau dah angkat tangan. Ada tak? Ke masih kira? Okey, Hanis. Tadi Hanis yang jawab ke? Tadi Anis. Tadi Anis, sekarang Hanis. Okey. Ya, Hanis. Tunjukkan jalan kerja Hanis. Tak nampak. Okey. Macam tunjuk produk gitu. Jawapannya adalah 480. 480 lilitan jawapannya. Ada jawapan lain tak? Fatin, cikgu nak tengok Fatin punya pengiraan pula. Besar gitu. Angkat sikit. Jawapan akhir cikgu tak nampak. Atas lagi sikit. 480 lilitan juga. Betul. Cikgu, saya rasa Anis macam dan Hanis tu boleh baca minda saya, cikgu. Sebab jawapan dia sama dengan saya. Sama. Kejap, saya cek lagi sekali. Betul? Betul. Betul. Okey, tahniah untuk jawapan yang itu. Bagus. Sekarang ni. Ya. Soalan B. Soalan B ni Abang Sean boleh jawab ni. Okey. Namakan jenis transformer. Okey, tak apa. Cikgu nak saya jawab ke? Kita bagi peluang kepada Abang Sean boleh pilih mana-mana satu murid-murid yang handsome, cantik, bergaya semua tu. Cikgu, sudah lama saya tak dengar suara Fatin, cikgu. Fatin. Sebab dia tunjuk saya je tadi, kan? Kamu baik, Sean. Okey, Fatin. Apakah jawapan anda, Fatin? Apakah nama jenis transformer itu, Fatin? Transformer injak turun. Betul ke, cikgu? Okey, transformer injak turun. Kenapa Fatin kata transformer injak turun? Abang Syed dah, tak tahu betul ke tak dia tu.
Kenapa injak turun? Sebab nilai votan sekunder dia lebih kecil daripada nilai votan primer. Okey, betul. Itu yang pertama kita nampak. Okay. 240 volt, dia turun jadi 5 volt. Yeah. So dah nampak injak turun. Yeah. Dari gambar sebenarnya kita boleh nampak lagi satu benda tau. Oh, boleh ke? Boleh. Cuba Abang Syar tengok total. Dapat? Tak nampak rupanya. Okey, kita tengok Alip. Apa Alip? Daripada simbol dekat dalam paparan tu, apa yang boleh Alip nyatakan? Kenapa Fatin jawab benda tu adalah transformer injak turun? Sebab ni cikgu, bilangan gegelung sekunder dia kurang daripada bilangan gegelung primer. Okey, Abang Syar nampak tak tu tadi? Betul lah cikgu. Ya, betul. Sangat betul. Saya pergi tengok benda lain cikgu. Yang ini. Okey, kita tengok bilangan lilitan dia. So kat situ sebenarnya senang sangat transformer ni kita nak bezakan sebab kita boleh tengok dia punya nilai voltan ataupun kita boleh tengok dia punya bilangan gegelung. Lilitan dia berapa kat situ. Okey. So sekarang ni cikgu rasa semua ternanti-nanti soalan. Ada ke cikgu bagi soalan lagi? Okey, ini. Ada lagi. Wow. Sebab pengiraan ni kita tak boleh buat sekali je. Memang takkan jadi. Macam kita belajar kira-kira beli barang kat kedai, sekali mak bagi duit, memang kita kadang-kadang buat silap. Yalah kan. Sebab tu kadang-kadang bila mak bagi duit, saya simpan. Tapi saya tak bank. Sebab tu penyimpanan apa ni nak kena jimat duit kan cikgu? Okey, betul. Saya terus ke bank tak beli barang. Okey. Yang ni saya nampak dah soalan dia. Soalan ini daripada buku teks. Buku teks juga. Surat 206. Yes, 206 nombor 5. Okey, pada nombor 5 ni. Sekarang ni daripada rajah je pun sebenarnya cikgu yakin sangat yang berada di rumah tu mesti dah tahu transformer ni jenis transformer apa. Okey, soalan A, namakan jenis transformer. Sean nak dengar suara siapa ni? Okey, saya nak dengar suara Alip baik tu. Alip lagi, Alip. Jejaka satu-satunya kan? Ni cikgu, transformer injak turun. Transformer injak turun. Abang Sean rasa betul ke salah? Kita tengok apa tadi. Saya rasa betul lah, Igu. Betul, Tania. Transformer injak turun. Kenapa agaknya Anis? Kenapa injak turun tu Anis? Sebab dia punya gegelung sekunder dia lagi sikit bilangan lilitan dia daripada gegelung primer. Betul tak? Betul tak? Sama tak telepati tak Abang Sean dengan Anis betul, tadi? Betul, betul. Saya yang hantarkan mesej kepada Igu melalui. Okey, so sekarang ni betul. Kenapa jenisnya adalah transformer injak turun? Sebab kita tengok bilangan gegelung kat situ pun dah berbeza. Yang gegelung primer lebih banyak berbanding gegelung sekunder. Okey, soalan B. Dah lama kita tak menyebut teras besi berlamina. Teras besi berlamina. Okey.